Salam serakup ngau salam Sarawak ku sayang, kita dia tahu benda-benda lansak bertiban pemadu baru bulan aku Sudawi, kita yang lansak dulu batang berita. COVID-19 nadai kes positif 7 kluster lagi aktif. Servis bas percuma sekolah ngelempuang tating belanja. ERC mantai ke perambuk ngemudah ke pengawak ngundi. Sari itu sekali lagi Sarawak nadai ngerikut kes positif COVID-19 di ujung ke penyampau semua kes positif di Sarawak meruan 682 kes. Kecermin JP Mendes, Dato' Amar Douglas Sungan Bas, nadai kluster COVID-19 sudah punas sari itu. Hari ini diumumkan tidak ada kes positif COVID-19 dilaporkan. Maka jumlah kes keseluruhan COVID-19 di Sarawak kekal pada 682. Sehingga kini kluster COVID-19 yang masih aktif ialah kluster kejuruteraan kes 8, kluster Mambung 7 kes, kluster Pasar Setutung 7 kes, kluster Sentosa 31 kes, kluster PUI Melbourne tinggal kekal 3, kluster Syarikat Pembinaan Kuching kekal 2, kluster Pasar 1 kekal 4. Maknanya masih sebanyak 7 kluster. Kelimparnya yang ada ke bisik siti kes baru udah suman ngau di kemendar ke pansut dari Spital Besar Sarawak. Urung tiga iku orang lagi diperubat buat isolation spital ngau penyampau pemati mengkang 19 iku. Nambah kenya penyampau 22 POI baru diriput ke ngau siti kes lagi nganti pemutus hari makmal. Dikena ngelempung ke tating belanja rakyat. Nyame 7 kebuahnya di pejalai ke perintah negeri. Servis bas sekolah percuma perintah Sarawak udah berengkah operation. Ku Direktur Yayasan Sarawak Azmi Bujang, servis tu ti berengkah beroperasyen pukul 6 pagi di lebih 30 undur agi berjalai bakal selama tajak bisik napik penanggung mit hari jalai di tengah engau jadual. Sebedau tu, Perintah Sarawak sudah mengungkup ke wang turu RM5 juta bagi nyedia ke servis bas sekolah percuma di Kuching. Berini kanya Jonathan Bawing ianya siku pengerja pengawal perintah. Madahkah ia bersetuju ngau servis bas sekolah percuma tidak sedia ke perintah? Lebih ditanya Tok Sawut ya. Servis tidak sedia perintah tau, uliah mantuk ngelempuang ke tanggung pemerat di tapi apa indai. Kelimpah harinya, servis berketuk megak, uliah mantuk menguntang ke pengawal apa indai kelebih lagi apa indai ti sama gawak. Jonathan tinggemuan siku anak madaka servis berketuk uliah ngemuntang pengawal sedua melaki bini, kelebih lagi maya sedua melaki bini sama gawak. Kelimpahnya perkara tu megak uliah mantuk nanggung pemerat di tapi sedua melaki bini, kelebih lagi dari segi belanja laban ku ya, sebetulnya servis bas atau ke van sekolah dibayar nintiang bulan. Komiti khas nyerurik sistem ngau undang-undang pengawal pemilihan besar ERC mantai ke pramuk ngemudah ke proses ngundi. Kelebih lagi rakyat di diau pa luar negeri. Chairman komitinya Tan Sri Abdul Rashid Abdul Rahman madahke, ia awak ke pengundi berjista berjalai ke tanggung pengawal sidak bak da dini ajak. Yang perlu sekarang ni dititik beratkan ialah masyarakat Sabah Sarawak yang tinggal di Semenanjung ataupun orang Semenanjung yang tinggal di Sarawak bila datang pilihan raya dia nak mengundi. Macam mana dia nak balik? Satu jauh, yang kedua mahal. Takkan dia nak belanja ribu-ribu ringgit untuk satu undi. Jadi apa yang kita recommend ialah mereka boleh mengundi di sana. Untuk Sarawak, untuk Sabah lah, boleh mengundi di sana dan undi itu akan dikira untuk sini. Jadi cara tu kita akan tentukan dan perakuan ini kita ada di dalam laporan ini.
Kuyati semak perambutnya diterima perintah sekedap perkara dekat diseletik dalam pengawal berpilih besar dekat di Pejalaika. Tajap pihak perkaranya disadang menggunakan timpuh lebuh dekat di Pejalaika Ngau Lengkas. Jadi untuk pilihan raya Sabah memang tak sempatlah. Saya tak pasti kalau ada apa-apa perakuan kita yang boleh dilaksanakan dalam pilihan raya negeri, itu saya pun saya tak boleh nak kata apa. Pulang kepada bila pilihan raya lah. Kalau lekas sangat pilihan raya tak sempatlah, sebab perubahan akan memakan masa. Memang akan memakan masa sebab ia memerlukan perubahan perlembagaan, pindahan perlembagaan, pindahan undang-undang dan penyediaan undang-undang baru dan sebagainya. Yang maksud ke jakunya lebur di kerandau pengarang berita pengundang atur penemuai basah. Ngagai Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zuhari Tun Abaji Openg di Wisma Bapa Malaysia di Kuching Mayari 2. Berbangunnya, ia mada sentar report ERC dia tu sudah tembuk ngau dekat diserah ngagai Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin bak ujung bulan tu. Terang ya pengawal nyeleti sistem ngau undang-undang pengawal berpilih besar mesti dipejalai ke laban pengawal berpilih besar berdemokrasi sitik penegi ungkup sesebuah menua. Jadi kita telah kaji undang-undang dan sebagainya dan telah berjumpa dengan masyarakat umum lah di dalam apa yang kita sebut sebagai libat urus. Dan apa yang kita masukkan di dalam perakuan ini adalah mengikuti kehendak-kehendak masyarakat di seluruh Malaysia termasuk Sarawak juga. Pakej Sias itu tidak bantai ke Sarawak Tourism Board STB dipedah oleh nyungkak suku dagang temuan negeri seraya nyadi pakej Komisi Pemadu Manah ungkup rakyat Sarawak. Perkara itu dipadah kempu Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Mai Nasal, Dato' Abdul Karim Rahman Hamsah, lebuh awam pengarang berita Kimpin Sia Situ Sarawak kemari. Ku Karim, perkara itu ditumbuh ke dikena ngenang pemanah budi ngau pengawak raban gawak di luan lebuh ngemunas ke COVID-19. Sarawak Tourism Board, Sarawak Tourism Federation telah mengatur satu package yang cukup menarik untuk Sarawak dan juga the frontliners who have helped us semasa lockdown. Jadi dengan 30 package yang disediakan pada kadar separuh harga seperti apa daripada apa yang disediakan sebelum ini. Tapi ia tidak akan diadakan untuk selama-lamanya kerana akan subsidi yang besar daripada Sarawak Tourism Board. Pakej Sia Situ disadang nyediakan penelbak pemadu mana ngagai temuai berjalankan aktiviti komisi TBC serta nyadi narik Monsia Mayo ke Kuching, Sibu, Mukah, Bintulu, Miri, Engau Mulu. Nyaja lansak bertiban menggulang aku Setiu Dawi terus ke mengkang menggulang kami bat tvsarawak.com nintiang hari terus jaga pengerai ngau pengelikun kita di rumah. Terima kasih semua.